dan hujung ayat innallaha ghafurun halim Allah subhanahu wa ta'ala ghafur maha pengampun akan dosa-dosa yang dilakukan oleh hamba-hambanya semua dosa-dosa sama ada yang kecil ataupun yang besar setelah si hamba itu bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha setelah si hamba itu mengiktiraf melakukan kesalahannya Eh? Eh, dan kelalaiannya Maka Allah akan Ampunkan dosa orang-orang yang seperti itu Dan Allah itu halim eh? Ya, ini Allah tidak Segera Menurunkan punishmentnya Kerana kesalahan yang dilakukan Oleh hamba-hambanya Oleh itu Surah 66 ayat yang Ke 8 sudah kita hafal InsyaAllah eh, Yang Uh, sentiasalah kita rujuk ayat ini ini sebagai satu taujih dari Allah Subhanahu wa taala Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك أنت الغفور إنك على كل شيء قدير Allah Subhanahu wa taala menyeru hamba-hambanya dan mengidentify mereka dengan identiti iman. Subhanallah. Ya ayyuhallazina amanu. Allah ketika menyeru mereka ya ayyuhallazina amanu berarti Allah mengidentify hamba-hambanya dengan identiti iman. Kedua, Allah telah recognize telah mengiktiraf iman mereka. Yang ketiga itu adalah seruan panggilan tanda kasih Allah kepada mereka. Subhanallah. Sungguh bertuah orang-orang yang diseru oleh Allah dengan seruan ini. Tanpa mengambil kira warna kulit, kebangsaan dan suku. Ya ayuhan ladhina aman. Dan mengisyaratkan bahawa bila Allah menyeru mereka dengan seruan iman. Maka Allah subhanahu wa ta'ala hendak memberitahukan pada mereka. Sesuatu perintah yang akan memberi kebaikan bagi mereka atau Allah akan melarang mereka dari sesuatu yang akan mencelakakan atau memadzaratkan mereka. Ya ayuhan aman. Ke orang mukminin yang sudah kenal Allah bila diseru saja oleh Allah dengan seruan itu mereka akan meninggalkan semua aktiviti yang sedang mereka buat. Kena aktiviti yang sedang mereka buat itu dibandingkan dengan apa yang hendak Allah bagi tahu tidak ada nilainya. Apa yang Allah nak bagi tahu adalah jauh lebih punya nilai daripada kesibukan dunia ini. Oleh itu orang mukminin mereka segera merespon. Kerana orang mukminin itu yasma hayyun yasma wa yaqil. Hidup jiwanya, telinganya pun mendengar memberikan perhatian, memahaminya, menerimanya. Lalu mereka istislam menyerima sepenuhnya dan melaksanakannya. Itu karakter orang-orang mukminin. Kepada ayat itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka tubu ilallah. Padahal mereka itu sudah mukmin. Perhatikan ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah. Sudah mukmin tetapi tetap diperintah oleh Allah untuk bertaubat. Maknanya sekalipun mukmin tetap manusia yang ada kalanya ia melakukan kesalahan. Subhanallah, tubu Allah. Segera kamu bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Mengakui kesalahan. Tahu apa yang dibuat itu memang satu kesalahan. Mengakui ya kesalahannya. Seperti juga para sahabat sangat mengakui kesalahan mereka yaitu at tawali tadi. Lari daripada medan perang mereka sangat menyedari kesalahan tersebut. Tubu ila Allah. Dengan taubatan nasuha, bermakna yang ikhlas yang kita sudah tahu syarat-syaratnya dan natijah daripada taubat nasuha itu yang pertama apa asa rabbukum ay ankum sayyi'atikum itu yang pertama yang kedua apa bai'r khilakum jannah itu yang kedua bai'r khilakum jannah subhanallah betapa besarnya pahala yang dijanjikan oleh Allah kepada mereka yang bertaubat dengan taubat nasuha Tayyib. Bahkan kemudian mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu mereka berdoa kepada Allah, Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Sila berdoa dengan doa itu setiap hari ya. Eh. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Okay. Baik. Jadi Allah itu Ghafur dan Allah itu Halim. Sekali lagi bahawa keampunan Allah tidak akan datang melainkan kita memintanya untuk itu. Dan setelah mendapatkannya segera dia konsisten dalam melakukan ketaatan kepada Allah.